Baik, visual yang anda saksikan sebentar tadi dirakam sebagai jenazah pertama nahas helikopter RPC-6828 di Sebuyau. Tiba di IPK Kuching tepat jam 3.28 petang. Jenazah Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Noriah Khasnun kemudiannya dibawa ke Hospital Umum Sarawak HUS dan disembayangkan di surau IPK. Operasi mencari 5 mangsa lagi masih lagi giat dijalankan. Jenazah Allahyarham Datuk Noriah ditemui tersangkut di tebing Sungai Batang Lupar, lebih kurang 15 km dari Pekan Sebuyau. Bomba mengisahkan penemuan itu sekitar pukul 12 tengah hari tadi. Sekitar 9.50 pagi tadi, pasukan mencari berjaya menemui serpihan pesawat. Antara ditemui, bahagian pintu dan dinding pesawat. Perdana Menteri dalam sidang media khas mengesahkan helikopter itu membawa 6 orang Timbalan Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Noriah Khasnun, suaminya Asmuni Abdullah, Anggota Parlimen Kuala Kangsar Datuk Wan Muhammad Khairul Anwar Wan Ahmad. Turut berada dalam helikopter itu ialah Ketua Setiausaha Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Dr. Sundaran Anamalai, pengawal peribadi Ahmad Sobri Harun dan juruterbang warga Filipina Rudolf Rex Ragas. Awal pagi tadi, pasukan mencari dan penyelamat telah pun bergerak dan maklumat yang telah diterima pada 9.50 pagi ini, pasukan mencari dan penyelamat telah menjumpai serpihan-serpihan helikopter yang dipercayai berpunca daripada helikopter AS-350 yang berkenaan. Serpihan-serpihan tersebut termasuklah sebuah flotation device, sebuah kerusi, sebahagian daripada pintu, sebahagian daripada rotor blade dan sebahagian daripada dinding pesawat.